check-in dulu. Sekarang kita kat Granite Luxury Hotel dekat Georgetown. Okey, bilik kami nombor 0701. Jom kita buat tour kat dalam bilik. Hello everyone. Now we are at the Granite Luxury Hotel. Pandai. Now let's take a look at the room. Okey, jom kita tengok apa yang ada. Kat sini ada apa? Ada toilet. Dan bathroom. Bathroom. Lagi satu kat sini. Okey. Tengok ada apa Citra? Ada dua pintu? Oh, ni ada satu. Oh, tu ada satu lagi. Yeah. Mana? So, ini this here's a sink. Sink. And the mirror. Macam toilet dia cantik tak? Oh, macam diamond. Tu apa? Oh, sabun. Sabun, sabun dia macam diamond. So, shower. Ada shower saja. Tak ada bathtub juga. Tak so, apa? Kita keluar kat sini ada apa? Ada bilik. Oh, ada bilik. Bilik ada pintu. Oh, bilik ada pintu. Jom ada bilik. Ada apa kat sini? Ada cermin. Ada. Macam biasalah. Oh, ni ada apa? Oh, ni boleh buka. Tak apa, kita tengok situ. Tu, katil. Double bed. So dalam bilik ada TV. Ada dua TV. Ada satu kat ruang tamu. Buka buka apa curtain tu. Ni tengok kat luar ada view. Ada koma. View apa? Komta. View komta. Jeng. Citra kata koma. Dinosaur park. Mana? Tu? Oh, dinosaur park. The aquarium. Okey, jom kita tengok ruang tamu pula. Tengok hall. So ada meja makan. Ada meja makan. Lagi ada apa tu? Ada microwave. Ni coffee ya, ni yang best kali ni. Apa ni? Coffee maker. Mami suka lah ni tapi mami tak mai. Itulah mami tak mai. Mami pergi kerja. Mami kerja hari ni. Wih, gul. Kita suka gul. Tu macam gul. Cantik Citra. Cantik. Ada sink. Ni hotel emas ni. Ada fridge. Tak payah buka lah. Alah. Jom tengok tu ada kat sini ada satu lagi TV. Ini bapa Citra. Oh, siapa tu? Bapa Citra. Bapa Citra. Ni balik daripada ada US. Ada sofa kat situ. Oh, bapa ha. Got back from US. Okay. So, buka tengok. Dapat view sama juga, view komta juga. Kan? Okey, itu itu saja. Setiap lagi kita pergi ronda-ronda hotel ada apa, kan? Bilik dia besar, dia macam studio apartment lah. Ada surau kat situ. Citra. Ada gym. Ada gym. Jom kita pergi gymnasium. Gym. Nak pergi? Alah. Teruma pun. Jom. Tapi kita nak. Apa dia? Tapi kita nak. Alah tak payuh lho. Oh, macam ni. Oh. Oh, dia jadi ni. Ni, satgi malam kita main. Macam cantik je malam-malam tu. Kan? So, kita nak mandi kolam. Dalam berapa meter ni? Ada tulis tak? Macam dalam je pun. Tak ada tulis, duduk kat depan kot ada tulis. Kita tengok.
Tu 1.2 meter. What? Saja main jalan-jalan je kat sini. Oh, kita cantik juga tau. Kita tak boleh minum. Oh, tak boleh minum. Minum ayah kok. Oh.
dengan view. Kita nak sambut bersedia Citra lagi. Betul tak Citra? Lagi. Ha, dah dua kali dah sambut. Mari kita menyanyi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Citra. Happy birthday to you. Okey, dah boleh potong. Oh, kerti ke? Sini. Salah mama potong tak kerti. Okey, kita sambut sambil tengok apa? View. Sambil tengok view Komta. Hmm. Itu tu ambil coklat tu makan. Tu coklat lah. Oh. Alah, ambil kat krim tu. Hmm, kan? Sedap kau? Hmm. Ni apa coklat kau? Sedap? Mau makan. Bye-bye, everyone.